Bailangkar memperkenalkan lesen kelas pemberian perkhidmatan aplikasi tepat dalam memerangi peningkatan kes jenayah cyber. Pakar Pusat Pengajian Perang Saraf Media dan Informasi berpendapat ia merupakan salah satu bentuk timbal balik dalam pelaksanaan ekosistem penggunaan media sosial. Ia juga penting bagi memastikan elemen-elemen yang akan datang seperti elemen-elemen kecerdasan pintar AI ataupun lebih dikenali sebagai yang lebih membimbangkan adalah kesan generatif AI yang mempunyai satu perkara yang boleh mengeluarkan apa-apa bentuk maklumat-maklumat, muatan-muatan ataupun kandungan-kandungan yang berupaya mengelirukan dan memanipulasikan mereka yang mempunyai kebolehan untuk menggunakannya untuk tujuan yang tidak baik kepada pengguna media sosial. Setiap pengguna dan pemberi perkhidmatan media sosial juga perlu memahami dan mematuhi peraturan yang ditetapkan agar ekosistem media sosial tidak terjejas.